أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر من بالخير اما بعد الحمد لله بشكر kepada الله سبحانه وتعالى pada malam ini iaitu selepas maghrib kita ada sedikit sambungan daripada perbincangan kita yang kita buat sebelum Jumaat tadi iaitu tentang apa tajuknya bidah ah di dalam rumah tangga dan kemasyarakatan dia ada baki sikit lagi insyaallah malam ni kita cuba uh, selesaikan uh, ataupun tamatkan wa minha dia kata di sini sebahagian daripada bidah ah yang berlaku di dalam rumah tangga dan juga masyarakat dia kata i'dadul ha i'dadul taami aqbad dafni fil ayami thalathah ha dia kata menyediakan makanan setelah dikebumikan mayat ha selepas 3 hari wa fil khamis ba'dal ba usbu' ha dan juga selepas dia kata selepas 3 hari selepas minggu selepas 40 hari eh uh, atau ba'da 40 yauman atau ba'da sanatin sama ada selepas 3 uh, hari ke seminggu ke hmm ataupun selepas 40 40 hari ataupun selepas tahun apa maksud orang buat kenduri arwah kan selepas dikebumikan jenazah orang yang mati malam tu orang buat kenduri kan kalau dulu-dulu dia buat selepas uh, malam pertama malam ketiga malam ke-7 malam yang ke-40 sebab apa sebab uh, bila meninggal dunia malam malam pertama tu apa keadaan mayat tu jadi lagu mana lepas 3 hari keadaan mayat tu dah berubah jadi macam mana lepas seminggu macam mana lepas 40 hari macam mana Pubuk, apa dia uh, tubuh badan mayat membengkak lepas tu pecah hancur dan sebagainya jadi ini adalah merupakan amalan yang bidaah yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Jadi isu ni banyak dah orang cakap ni. Ustaz sendiri pun dah banyak terangkan masalah bidaah yang mungkar dan juga hukumnya adalah makruh kalau tidak melibatkan harta anak yatim. Ha ataupun harta pusaka, ada sebut bawah tu. Harta pusaka kena agih dulu. Ha tiba-tiba sebelum diagihkan ataupun diambil harta anak yatim lalu dibuat kunai kunai arwah. Jadi orang Kadang-kadang orang pelik Bila kita sebut hukum ni kan Dia kata apa salahnya bagi makan orang Sebab itu Masalah hukum tidak dinilai berdasarkan kepada logik Berdasarkan kepada akal Dia berdasarkan kepada hukum syarak. Asal-asal hukum Jiran tetangga tu yang digalakkan dan disunatkan untuk membuat makanan kepada keluarga si mati berdasarkan kepada hadis Nabi SAW Isna'u ta'aman li Ali Ja'farin fa innahu qad ja'ahun amrum ma yash'aluhum Buatlah makanan kepada Ja'far. Buatlah makanan kepada keluarga Ja'far bin Abi Talib kerana keluarga dia ditimpa musibah. Ja'far bin Abi Talib ni meninggal mati terbunuh di dalam peperangan Mu'tah. Lalu isterinya kehilangan suami, anaknya hilang tempat bergantungan, kehilangan ayah. Oh jadi kamu tolong buatlah makanan Rasulullah panggil jiran tetangga buat makanan kepada keluarga si mati. Maknanya apabila berlaku kematian kepada seseorang ataupun sebahagian daripada ahli keluarga, sunatnya jiran tetangga yang buat kenurinya. Ah, Bukan keluarga si mati. Dahlah dia menanggung kesulitan, kesusahan, kesedihan. Dia duk kena fikir nak buat kenuri pula nak jamu orang makan. Yang kamu ni pergi makan je. dia dah sedih kan? Orang masjid kalau tak ma tak buat makan, orang surau dia petikai. Ah, apa ni? Ah? Buat makan, tak buat makan. Sepatutnya biasa-biasa orang buat makan. Jenis orang masjid, orang surau ni, dia kaki lapar semua. Semua nak balon, nak lahap semua. Kalau orang tak buat, dia petikai Kalau kita cerita benda ni tak boleh buat. Dan tak perlu buat. Dia tahu orang dulu, -dulu buat. Sebab dia di, asuh daripada semenjak kecil lagi. Ha, bila mati, buat makanan. Bila, bila mati, buat kena arwah. Ha, jadi sebab tu dia kata sini maka hukum dia dimakruhkan kalau tidak sekiranya wa in kana fil warasah ha hurimatana wul ta'ami wal infaqi min at tirkah ha tengok maknanya kalau ambil harta peninggalan si mati ha, apa dia harta pusaka sepatutnya diagihkan jadi haram pula ataupun makan harta anak yatim bila ayah meninggal dunia anak ada anak yang kecil-kecil lagi sebelum cukup umur Ambil harta tu pula Jadi haram terus Tak jadi makruh dah lah ha, Nampak kan ha? eh? Ha, Kadang-kadang juga disebut Dalam dalam kematian ini Wa qadu ila zalaka fi Mubala ah ha, Dia kata Mubala ghatun fil madhil mayyiti Sya'ran au nasran Kadang-kadang Disertakan Dalam majlis ta'ziah itu Ucapan-ucapan yang melampau Dengan menggunakan syair-syair Ataupun puisi-puisi. Kan orang jahiliah, bila seorang tokoh tu meninggal dunia, dia buat satu majlis, puji mayat ni. Oh, mayat ni kebaikan dia begini, begini, begini. Ha. Jadi kalau negara kita sampai peringkat tu tak adalah. Cuma dia orang buat kuning arwah je lah. Ha. Jadi kita sebut hukum dia adalah makroh. Bida'ah lagi makroh. Kalau tidak melibatkan harta anak yatim. Kalau melibatkan harta anak yatim ataupun harta pusaka sebelum dibahagikan jadi haram terus. Jadi yang sebut ini, penulis kitab ini siapa dia? Zuhaili, salah seorang ulama besar di negeri Syria. Bukan dia seorang, banyaklah. Kalau kita baca dalam kitab-kitab jawi kita pun. Sabil muhtadin Pun sama juga. Yang Ustaz, kali, Ustaz dah banyak kali dah sebut isu ni. Tapi bagi penonton-penonton yang baru nak dengar ataupun tak pernah dengar lagi kita nak terang sekali lagi kita ada lebih kurang 5 gundi kitab yang menceritakan bida'ah ni kenuri kena arwah ada 5 gundi dalam semua mazhab yang menceritakan bida'ahnya makruhnya buat kenuri arwah bukan suatu perkara ataupun hukum yang disyariatkan di dalam agama kenuri arwah ni ini bukan daripada ajaran Islam. Itu amalan orang jahiliah. Diikuti oleh agama Hindu dan juga agama Buddha. Beberapa agama yang luar daripada Islam. Biasanya mati malam tu dia orang buat kenuri arwah. Dia tak sebut kenuri arwah lah dia buat kenuri. Orang Melayu ni sebut arwah. Maknanya hakikatnya benda yang sama. Muka surat. Juzuk yang ketiga ini. muka Juzuk yang kedua. Sabilal Muhtadin. Muka surat 87. puluh tujuh. Dia kata dan makruh lagi bida'ah bagi yang kematian memperbuat makanan. Ha, buat kenuri tu tadi. Yang kita kata kenuri arwah tu. Yang disuruhkan segala manusia atas semua makan dia. Dia buat dia panggil orang makan lah. Biasalah. Bukan dia makan sendiri. Bukan makan seorang-seorang. Bukan ahli keluarga tu je makan. <coughs> orang kampung, jiran tetangga, orang masjid dia panggil orang surau kan. Dahulu daripada menanam dia Maknanya sebelum ditanam Dan kemudian daripadanya Kadang-kadang orang buat sebelum kenuri itu Kadang-kadang orang buat selepas Selepas ditanam mayat Adapun orang buat makanan Kalau berlaku kematian kepada keluarga si mati ni Buat makanan untuk tetamu Oh tu tak, tak ada masalah Meninggal di kolam kansar ni Tetamu-tetamu dia Adik-beradik dia saudara mara dia Di luar daripada perak Jauh kan eh daripada Kuala Lumpur, Johor, Singapura dan sebagainya harus dibuat makanan bahkan sunat kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda makan ayuminu billahi wal yaumil akhir falikrim dayfahu barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat hendaklah memuliakan tetamu maknanya atas tajuk ha kena faham atas tajuk memuliakan tetamu tak apa adik-adik dia yang tak daripada jauh ni eh? Tetapi bukan untuk jiran tetangga tu. Jiran tetangga sebenarnya yang sunat buat kunuri makanan untuk si keluarga si mati sebab mereka sedih berlaku kesulitan, ha, berlaku musibah dan masa mereka dihabiskan banyak menguruskan jenazah. Ah ha, tengok dia kata apa? ataupun kemudian daripadanya. Seperti yang telah teradat. Ha. Ha,doi biasa orang buat adat kan. Sebab tu di sekolah kita kalau orang panggil kenduri roh kita tak pergi. Kalau dia tanya kita cerita orang, orang kampung tapi dia orang sebahagiannya tak boleh faham, sebahagiannya boleh faham. Kita kata benda ni tidak disyariatkan, kenapa nak buat? Kalau nak buat pahala, ada cara-cara nak mengutuskan pahala kepada si mati ni, ada cara nanti kita sebut. Hari tu dah kita dah terang dah masa dalam daurah hari tu. Maknanya di antaranya apa dia boleh buat wakaf. Nampak kan? Bagi masjid surau ke, ha, harta tu bagi kita buat wakaf, niat pahala untuk sampai kepada si mati. Uh, selain daripada doa dan sebagainya. Jadi, kita kenuri arwah ni, maka, khususnya di dalam mazhab kita syafi'i, maka, hukum dia makruh dan juga bida'ah. Dan demikian juga, demikian lagi, bida'ah bagi segala mereka yang disuruhkannya memperkenankan suruhan. Bukan kata makruh lagi bida'ah itu, keluarga si mati yang buat kenuri hak kita pergi ni ha, sebab tu jangan pergi yang kita pergi ni pun tak dapat pahala sepatutnya meraihkan kenuri orang dapat pahala kan tapi yang ni tak dapat pahala yang kedua di dalam kitab Buraya Tutulak kita baca kitab Melayu ha, hmm, Arab sejenuh dah kita baca bagi orang, -orang yang tak boleh bahasa bahas Arab dia boleh beli kitab Sabilal Muhtadin Buraya Tutulak dia tengok sendiri Kadang-kadang orang kata, hey, ini betul ke ada dalam kitab? Ha, kita tunjuk kitab. Cerita muka surat tadi, muka surat yang keberapa. Bukan itu tulak. Uh, Juzuk yang kedua juga, muka surat 33. Tetapi, kadang-kadang ustaz-ustaz yang duk buat dan jadi kepala-kepala tahlil ni, dia sendiri, dia baca kitab-kitab ni. Tetapi, yang pertama, mungkin ada kepentingan. Apa kepentingan? Ha, bila kenduri mesti orang panggil dia sebab dia yang jadi kepala, dia yang jadi tekong, dia yang jadi khalifah. Jadi tak boleh nak cerita betul lah sebab ada kepentingan di situ. Bahkan pula kalau orang yang buat tahlil ni berdasarkan kepada amalan masyarakat, orang, orang, kampung, ketua tu di, ha, dia salam dia bagi duit lagi. Yang kedua dia buat bekal pula. Dibagi pula masuk dalam tapawai ke, ha, masuk dalam plastik ke, kepala kambing ke, kepala itik, pulai lembu. Dia bagi pula yang tekor yang tukang buat tali kena arwah ni. Bila dia berani nak cerita betul? Sebab dia ada mula <laughs> apa? Dia confirm dia tak berani cerita betul? Andai kata kalau dia tahu. Dan ada juga yang dia mentakwilkan. Oh, ini budak orang ni tak faham ni. Dia orang ni tak faham ibarat-ibarat kita ni. Pak-pak wahabi ni memang tak reti. Dia reti. Jadi, pengarang Sabilal tadi apa dia... Uh, Buraya tu tolak ni Adakah dia tak kerti dia semua tak awih. Dia kata itu kalau melibatkan harta anak yatim. Kalau melibatkan harta anak yatim, harta pusaka jadi haram terus. Tak jadi makruh. Yang dilarang, yang dilarang itu kata mereka. Kata mereka hak nak buat ni. Yang dilarang itu kata mereka. Mereka hak buat tu. Hak usia ustaz kan, tok-tok ni buat ni. Kalau melibatkan harta anak yatim, itu baru jadi haram. Tadi dah kita baca. Kalau melibatkan harta anak yatim, memanglah tak boleh. Makruh lagi bida'ah ni, walaupun tidak melibatkan harta anak yatim atau ataupun harta pusaka. Jelas ibarat tu kan. Takkan Dr. wahab Zuhili tak kerti ibarat. Dia ni orang Arab ulama lagi. Kita ni baru dok mengaji uh, eh pun tak apa nak lepas lagi. Terjemah pun tak apa lepas lagi. Kita kata orang tak faham ibarat. Eh pun tak apa nak lepas. Terjemah pun tak betul. Kita kata orang lain tak kerti ibarat. Kita je pandai ibarat ni. Tu yang jadi masalah. Lepas tu kita canang kepada orang kampung pula. Orang kampung tu betul lah. Di pokok ni bukan faham ibarat kita. Geng lema je faham je. Orang lain tak faham. Ha, jadi dia kata apa muka surat 33 juzuk yang kedua dan makruh lagi bid'ah bagi orang yang kematian keluarga si lah memperbuat makanan ha, buat kenduri tadi mensuruhkan segala manusia atas memakan dia sama ada dahulu daripada menanam dia sama ada sebelum ah, se sebelum ditanam dahulu maknanya sebelum sebelum tanam mayat buat kenduri dan kemudian daripada kemudian daripadanya seperti yang telah diadatkan kebanyakan manusia. Jadi adat benda ni kan senang kan kita nak terang, kita nak benteras. Jadi kalau orang tak leh nak ikut juga, kita beramallah untuk diri kita sendiri, beramal dengan apa yang diajar oleh Nabi. Kalau orang nak buat juga, serah. Dan dia dah kita bagi banyak dah. Banyak kali dah kita ulang masalah ni. Dan demikian makruh lagi bid'ah ah bagi segala orang yang diserukan dia memperkenankan seruannya. Oh, yang yang orang pergi pun makruh lagi bid'ah. Ah. Bukan kata tuan rumah buat tu. Hak pergi join sekali tu. Hak jenis perut lapor semua ni. So, Allah, Allah tak ada di rumah. Nasi tak ada di rumah. Pantang jumpa kenduri arwah ni. <laughs> Pantang jumpa orang ajak kenduri arwah ni berduyung-duyung pergi. Hak jenis lapor semua tu jenis seolah-olah tak makan 2-3 hari berah di rumah tak ada boleh mempermainkan hukum agama Allah Ta'ala boleh mempersenalkan hukum bagi, bagi berbagai-bagai alasan hujah dan dalil untuk membolehkan sedangkan berapa banyak kita kalau kita baca berapa gundi tadi kita sebut? 5 gundi <laughs> kata tak boleh tak boleh dengan makna makruh tak dapat pahala lah makruh ni Baharul Mazir Syed Idris Marbawi orang Lubuk Merobo. Ah. Ha. Dia juga tak faham ibarat ke? Dia dok baca beratus-ratus kitab ni juga tak faham ke? Jizik uh, jilid yang keempat. Muka surat 130. Dia kata telah berkata Sahibul Syamil dan lainnya dia menakalkan pendapat Sahibul Syamil. Ah, ha. pengarang kitab Syamil dan lainnya. Adapun bermasak ahli mayit. Ha, bermasak ahli ha, mayit, dia kata akan makanan. Maknanya orang matilah. Dan dihimpungkan orang. Ha, orang dihimpungkan orang-orang memakan dia. Maka kerja itu tiada dinakalkan daripadanya sesuatu. Tak dinakalkan, tak ada dalil. <tid> Tidak ada dalil. Maka ialah bida'ah yang tiada elok. Ha, ini kalam sahibu syamin. Haa dan mengambil dalil ia dengan hadis Jaril Ibnu Abdullah radhiyallahu anhu katanya kunna na'udul istima'a ila ahli al-mayyiti wa suni'ati at-ta'ami wa suni'ati at-ta'am ta'ami ta ba'da dafnih minan niyaha kunna na'udul istima'a ila ahli al-mayyiti ha dia kata wa suni'ati at-ta'ami ba'da min minan niyaha dan adalah kami bilang kami menganggap bila sahabat kata kami menganggap benda tu, sebahagian daripada ratapan, bila sebut kami di situ, sahabat Nabi, maka salah satu daripada sumber rojokan ilmu Islam adalah sahabat. Yang kedua, bila sebut kunna, maknanya kami di zaman Rasulullah. Ha? Maknanya di zaman Rasulullah. Ha, Rasulullah ni tak buat. Dan Rasulullah sebut di dalam hadis ni. Ha, di di dalam hadis yang kita baca tadi isna usman li ali ja'farin ja fa innahu qad ja'ahum amrun ma kan. Maka Rasulullah tak buatlah. Sebab dia takut maknanya kami berada di zaman Rasulullah. Adalah kami bilang dan kami kira akan berhimpun orang-orang kepada ahli al uh, dan berhimpun memperbuat makanan kemudian daripada tanamnya, tanam mayat tadi, ialah daripada bilangan ratap. Ratap kan hukumnya haram. Buat makanan tu, ditegahlah. Sebahagian daripada ratapan. Sebab tu orang terjemah bin ah yang mungkar ni sebahagian ulama kata haram. Tetapi kita ambil hak ringan sikit lah. makruh. Benda hak dilarang dua perkara haram dan juga makruh. Kalau pegang pendapat yang kata makruh pun, benda tu tak dapat pahala. Kalau orang kata bila kita baca dalil-dalil yang kata makruh tak disunahkan ini, orang kata tak faham ibarat kita. Sheikh Idris Marbawi ni dia orang lupa mabo. Dia meninggal dunia sekitar tahun 80-an. Dia sendiri tak buat, dia, dia menentang kuno yang arwah. Adakah Syekh Idris Marbawi tak faham ibarat-ibarat kitab yang banyak yang dia baca tu? Dia pun tak buat dia menentang. Yang keduanya salah seorang daripada anak murid dia yang belajar kitab Baharul Mazih ni di Mesir, Ayah Ustaz Amri. Ustaz Amri duduk depan kan? Ayah dia tu pernah belajar Baharul Mazih ni di Mesir dengan Syekh Idris Marbawi. Ayah ada nama apa? Ustaz Ali. Ustaz Khalid pun tak buat. Ustaz biasa dengan Ustaz Khalid ni. Ustaz Khalid pun tak buat kena arwah ni. Dan dia mengaji dengan Syekh Idris Marbawi. Masa di Mesir dulu. Macam mana orang kata tak faham ibarat? Tak faham ibarat kita. Ditakwilkan, oh itu kalau ambil duit duit anak yatim, harta anak yatim. Ustaz Khalid pun tak buat. Guru dia, dia belajar dengan guru dia ni, Syekh Idris Marbawi. Macam mana sebagai orang, -orang pondok takwil ayat ni? Demo sendiri tak pernah mengaji dengan Syekh Idris Marbawi. Syekh Idris Marbawi mau bawa pernah pergi kubur dia. Tak pernah? Pergi ziarahlah dengan duk puja. Dia wali mesra. Orang-orang ngaji sekolah harap dan juga orang pondok tak terlepas mesti dia akan guna salah satu daripada buku yang yang ditulis oleh Syekh Idris Marbawi. Sekurang-kurangnya kamu Marbawi. Sekurang-kurangnya kamu Marbawi dia mesti akan baca sekolah kita berapa banyak kamu marabawi tak usah hebat ah tak usah cerita hebat macam mana pun dia akan ambil manfaat daripada tulisan karangan Syekh Idris Marbawi sama ada kamu semua ke ataupun baharu mazi semua orang semua orang uh, orang, pondok orang, sekolah Arab buku ini menjadi rojokkan dia banyak beberapa buku tafsir apa dia surah yasinnya syarah bulughul maram ada dalam bahasa Melayu dan ada lagi yang tak sampai di Malaysia yang di Mesir tak sempat nak dicetak banyak dah tulis buku yang tersebarnya baru mazi. Dia pun kata benda ni tidak ada sunnahnya tidak dinakalkan daripada nabi ataupun daripada sahabat yang buat. Kalau orang pondok nak petikai ibarat tu dikatakan orang tak faham. <laughs> Anak murid yang mengaji kita ni pun pun tentang dan tak buat berdasarkan kepada ibarat-ibarat yang diterang oleh Syekh Idris Marbawi. Tak ikut. Sebabkan ibarat-ibarat kita yang dia kata ada empat gundi, lima gundi. Tadi orang kata kamu tak faham ibarat kita, orang pondok lebih faham. Ha ni dia lebih faham, lah Orang pun masih Malaysia rojok dengan dia. Nak faham bahasa Arab, mula-mula orang mengaji bahasa Arab ni, di sudut luruh ni, orang akan ambil kamar barbari ni. Orang akan belajar. Uh, menjadi rojokkan. Dan di antara kitab yang besar juga, yang menjadi rojokkan maknanya orang-orang mengaji sekolah Arab ni, orang, -orang agama, baru mazir. Dalam mazir ni pun tak boleh. Tak disebut ah, uh, kalau mengambil, ah, uh, kecuali kalau sekiranya tak boleh itu kalau ambil harta anak yatim. Tak disebut. Buat saja kena arwah adalah makruh lagi bedah. tak payahlah kita nak cerita nak buka banyak-banyak dalam yang anu tolibin majmuk iman nawawi lambak lambak ah benda tu saya dah terang banyak kali lah kita ringkas je malam ni nak buat juga tu pulang kita bukan nak kelain orang yang buat kan cuma kita tak buat hukum macam ni kita kata tidak sunnah dan juga makro benda ni bila bila tak sunnah tu lawan bagi sunnah apa bidah ha? kita nak ikut sunnah kan nak ikut bidah Ha, sunnah. Wa minha sebahagian ha, uh, malam ni insya-Allah ni kita cuba perhabiskan. At-tawafu haula al-qubur wal maqamat. Sebahagian daripada benda bid'ah ni tawaf kubur. Tawaf, tawaf tu pusinglah ha? mengelilingi kubur. Dan juga makam-makam, makam-makam orang oh, yang orang alim ataupun wali-wali. Wa in kana al-amru muratiban haythu ad min babi wal khuruji min babil akhar. Walaupun dengan masuk pintu ni keluar pintu ni. Sepatutnya terpulanglah. Tak ditentukan nak masuk pintu mana, nak keluar pintu mana ke kubur ni tak. Orang oh, lalu. Dengan tujuan sebenarnya dia ada perbahasan dalam uh, dalam kitab-kitab yang lain. Kerana nak mendewakan, mengagungkan si mati yang duduk dalam kubur tu. Oh, dia tawah Kalau secara kebetulan, secara kebetulan, pintu masuk tadi sesak. Oh, dia keluar pintu lain. Itu tak apa. Tidak menjadi hal. Tapi dengan maksud bermuja. Wa yutlabu minal mayyiti tahqiqu syai'in. Tuntut sesuatu, minta sesuatu kepada si mati. Ha? Si mati tu mungkin orang yang soleh ke, orang alim ke, orang hebat kan. Minta kepada si mati. Semalam saya sebut apa? Orang nak berkat kubur si Selina Hussein kan kalau dia masih kubur so nak apa dia memang syafi'i sebab itu kalau tidak salah hajinah tawasul-tawasul ni kepada orang yang mati walaupun Nabi sendiri tak boleh mereka sekat takut membawa kepada syirik sebab sayang akidah umat ni sayang kepada akidah manusia ni takut jadi kepercayaan mereka kepada kubur Wa yatamassahu az-zairuna bil qadban. Makna orang yang pergi ziarah tu aa, ambil berkat lah pagar-pagar kubur. Wa qad tumarraru al-akfanu lil lil ahya'i wa tumsahu bil qadban al maqamat. Hmm. Kadang-kadang so, sentuh so, ambil berkat dekat batu nisan. Kadang-kadang dekat pagar, pagar sekeliling kubur. Kadang-kadang ambil kafan mayat ni dia bahagikan. Kamu pernah tak pernah tengok sebelum khumai ni Masa dia mati tu nak dikebumikan, orang nak tarikkan kapal kapan ni, nak ambil berkat ni. Semua ajaran syiah tu, ajaran syiah ni dia masuk dalam kumpulan sufi, kumpulan tarekat. Bukan kata semua sufi semua tarekat salah tak tak, tapi sebahagiannya ajaran syiah ni, ajaran yang khurafat sesat ni dia masuk kepada ajaran sufi ya. Bahkan semalam ni ustaz dah baca kan. Kamu ingat tak ingat lagi? Sebagaimana yang aku tengok golongan sufi yang buat macam ni. Hmm. Tak ingat? Ha ni dia sebut kat sini. Wahaza hadza fi'lu ba'd as Amalan perbuatan sebagai sufi dia tu. Oh, orang sufi kan dia banyak buat guna khurafat. Puja kubur, cium kubur, dia panggil kubur riyun. Oh, orang yang memuja kubur. Kalau di Pakistan ada satu kumpulan dia bagi kumpulan Beralui. Di Malaysia ni dah meribuklah. Sebab tu perlu disekat dan perlu ditentang. Karena mereka mempengaruhi masyarakat. Ha. Kadang-kadang dia kata waktu subahu li zabaihu lil wali lil wali aw aw, aw syaikhi. Kadang-kadang di binatang-binatang untuk wali, sembelih di kubur kan atau untuk, untuk syekh. Wa tudaul maqamati bisyumu'i. Ha wa zuyut. Ha maka diterangi kubur-kubur itu dengan lilin ataupun minyak zaitun wa Minyak zaitun ni buat minyak lah Minyak tanah. Kalau tempat kita Malaysia ni pelita minyak tanah. Ha, sama ada lilin ke otak pelita ke kat, kat kubur nak bagi terang lah. Nak bagi terang mayat dalam kubur. Dan orang Melayu kadang-kadang banyak juga yang air dalam cerik tu kan. Dalam cerik dengan baca Yasin malam Jumaat ke aa, dalam majlis-majlis tertentu buat buat tahlil kan. Ada air apa? Air dalam cerik tu Esok pergi ke kubur siram supaya mayat sejuk. Dan kubur. Sebenarnya itu tak praktikal tu. Nak bagi sejuk pasal ekor lah. Pasal ekor lah kubur. Baru sejuk. Tapi sekarang ni tak perlu dah kita nak siram air dan kubur tu. Sebab musim hujan eh. <laughs> Confirm sejuk. <laughs> Sebenarnya penilaian alam barzah, alam kubur tak sama penilaian dia. dia sebagaimana alam dunia ini Sejuk-sejuk ni atas, atas dunia Panas sejuk ni atas dunia Rasa api panas kan Air ke ataupun ais Aircon sejuk Hak dalam kubur sejuk ke panas ke Berdasarkan amalan kita Nampak? Berdasarkan amalan kita nak sejuk ke nak panas ha? Kan? Ha, Kalau tak buat ibadat kena balun kita besok Tinggal ibadat kepada Allah Ta'ala Buat kerja-kerja berdoa kena balunlah kita Bukan masuk orang siram air atas kubur Sebenarnya dulu-dulu memang ada orang siram air tak kubur ni tujuannya untuk mengikat tanah-tanah yang telah dibongkar kan bercerai di antara satu sama lain tu nak ikat balik nak bagi rapat balik nak bagi kejap tanah tu tu siram air itu maksudnya bukan ada ada apa kelebihan daripada air tu walaupun dia baca yasin ke baca zikir tak ada kelebihan tidak ada kelebihan manfaat kepada mayat sebab tu ada je setelah Rasulullah meninggal dunia ada di kalangan sahabat pergi pacok lepah tamar kepada kubur si mati. Sebab Rasulullah pernah buat kan? Buat sekali. Oh, kenapa buat lagu ni? Dia kata sebab, sebab Rasulullah buat lagu tu. Datang sahabat yang lain yang faham tentang maksud Nabi pergi buang. Yaziluhu amaluhu. Yang dapat melindungi mayat di dalam kubur adalah amalan. Bukan lepah tamar tu. Hak Rasulullah buat tu mujizat dia. Okey. Uh, binatang. Lepas tu menerangi dengan lilin ataupun pelita wa yuqaddamu laha buhur oh, pasang kemenyan warna dan seumpamanya <laughs> pasal kemenyan nak wangi dah kubur wangi-wangi ni kita atas dunia yang nak wangi kan? sebab tu kita sekolah kita sediakan minyak minyak atas tu tapi kamu pula perhabis sehari dua tiga botol entah bermuah badan walaupun tak mandi nak wangikan badan dia perhabis minyak atas yang sekolah sediakan wangi ni ha atas dunia. Hak dalam kubur lah tak langkah wangi dia berdasarkan amalan dia lah. Ha, hmm. tak payah nak pasang, buhur di di kubur. Wa qad ha. Wa qad fi maqami sayyidati Zainab fi Dimash. Dia kata aku tengok sendiri. Aku saksi sendiri bagaimana orang buat. Di maqam sayyidatina Zainab di Damsyik. Orang puja kubur Zainab. Ha, ah, tengok. Ha. Wa mashhad al-imam ar-ridha fil Iran anna ba'd an-nisa'i aw ar-rijali yusalluna bi-ittijahi al-maqami la bi-ittijahi al-qiblah. Begitu juga pemandangan tempat Imam Ridha di Iran yang aku tengok dia kata. Sebahagian orang perempuan dengan lelaki semayam menghadap ke makam, kubur tu. Bukan menghadap ke kiblat. Orang Syiah lagi dah teruk. Ajaran Syiah dah masuk di Malaysia ni. Melalui orang Sufi, orang Tasawuf duk sambung kerja Syiah. Tak payahlah Syiah daripada Iran nak mari ke Malaysia, orang-orang dia dah ada, kucu-kucu dia ada, orang yang menyambung perjuangan dia, dakwah dia, akidah dia, kefahaman dia dah bertebaran di Malaysia ni. Sebab tu perlu kita ajak orang kembali kepada kepada sunnah apa yang diajar oleh Nabi. Hmm. Dia takut tengok sendiri orang buat makan Saidah Datin Zainab ni. Ha. Okey. Wa kullu dhalika syirkun wa dhalalun. Semua benda tu benda syirik dan juga benda sesat. Qala An-Nawawi rahimahullah telah berkata Imam Nawawi rahimahullah Da'a juzu ayutafa bi qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa yukrahu al ilsaqul batni wa zahri bi jidaril qabri mana awi kata tak haruslah tawah kubur nabi ha ah, mujur saudi dia pagar kita <tid tidak dok tawah dok sujud atas kubur nabi ha eh, tengok mujur saudi pagar takut orang buat benda-benda khurafat benda-benda syirik patu Uh, letak perut kat kubur ambil berkat kubur Nabi ataupun sandar belakang kat kubur tak boleh uh, ah tak harus dibuat begitu dia kata qala hulaimi wa ghayruhu telah berkata oleh hulaimi dan lainnya wa yukrahu masuhu bil yad wa taqbiluhu begitu juga kubur nabi sapu ataupun cium nak ambil berkat kan balil adabu ayyuba ad minhu. Hmm, yang beradabnya dijauhkan ah uh, adab ni kita kena adab dengan kubur nabi kama yubadu minhu law hadar fi hayatihisallallahu alaihi wasallam di kubur Nabi pun kena beradab sebagaimana jangan nak buat benda-benda karut sebagaimana kalau Nabi ada pun jangan nak buat benda-benda karut depan Nabi Nabi tak ada di kubur dia pun tak boleh buat benda-benda karut kena ada adab ha, kena ada adab dengan Nabi sama ada ketika hidup ataupun ketika ketika Nabi wafat hadah wa sawab hadah wa sawabu ini yang betul kena beradab di kubur Nabi wahualadzi qalahu ulama' dan itulah yang disebut oleh para ulama' Bukan kata kubur orang biasa, kubur, kubur Nabi pun tak boleh nak ambil berkat. Kalau kita pergi ke Mekah tu, kan tu yang polis depan tu dekat tu, lah. Orang nak <tuk> ambil berkat, nak, nak sentuh kubur Nabi jauh lah. Kadang-kadang pagar tu, dinding tu pun dia, dia jadi apa dia tak sampai ke kubur, pegang dinding lah. Dinding kat kubur tu, pagar kat kubur pun nak ambil berkat. Polis datang tibai, hal, hal, tibai balon seorang-seorang. Buat kerja-kerja merapu. Bila polis Saudi marah, ni ngak, ngak, tengok orang, orang wahabi ni. Dia tak bagi kita nak ambil berkat kubur Nabi. Dia kemarah pun Wa atbaqu alaihi selain daripada mereka mengeluarkan fatwa tak boleh kita ambil berkat di kubur Nabi dan mereka melaksanakannya. Mereka melakukannya, mereka buat sendiri. Maknanya mereka buat sendiri mereka laksanakan hukum tersebut tidak mengambil berkat kepada kubur Nabi. Bukan saja fatwa ulama mereka pun tak buat benda-benda khurafat tu. Wayam bagi Allah Allah yughtara bi kathirin min al-awami fi mukhalafatihim zalik. Jangan dok dipengaruhi lah dengan kebanyakan orang awam dok buat lagu tu. Orang awam nak ambil berkat kubur Nabi kan. Jangan terpengaruh sebab ulama tak buat benda tu. Fa in iqtida'a fa in al wal 'amala inna ma yakunu bi aqwali al Sesungguhnya ikutan dan amalan ikut ulama. Ulama-ulama hak reti Quran Sunnah lah. Hmm, kalau ulama tak pegang Quran dan Sunnah tak boleh ikut juga. Sebab al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris nabi. Bukan semua ulama pewaris nabi. Ulama yang ikut nabi lah, ikut ajaran nabi dipanggil ulama pewaris nabi. Kalau ulama nak buat kerja-kerja bidah, oh, bukan. Bukan ulama pewaris nabi. Sebab itu tidak semua ulama pewaris nabi. Eh macam mana ni kami nak mengaji dulu, semua ulama pewaris nabi tak. Pewaris nabi ni ikut ajaran nabi. Dia mewarisi apa yang ditinggalkan oleh nabi iaitu Quran dan Sunnah. Kalau dia ada buat benda-benda yang karut, bertentangan dengan apa yang Nabi ajar, bukan ulama pewaris Nabi. Ha, jangan terpengaruh dia kata dengan tindakan perbuatan kebanyakan orang awam. Yang kita nak ikut para ulama. <Sessizuk> Wala yaltafit ila muhdatsatil awami wa juhalatihim. Jangan nak ikutlah. Mereka-mereka yang ni buat oleh orang-orang awam dan juga orang-orang yang jahil daripada kalangan mereka. ni kita nak ikut Quran Hadis. Dan yang membawa kita dan mengajak kita memahami Quran Hadis adalah para ulama yang berpegang dengan Quran Hadis. Ha, hak kona-kona tu tak boleh ikut. Ha. <laughs> hak main kona, jenis goreng, sembang kari tu tak boleh ikut. Yang kita nak ikut ni, ikut pegang pada sunnah Nabi ya, Quran Hadis tu. Hak tu bawa ulama pewaris Nabi. Kalau tidak, tak dianggap pewaris Nabi. Dia dah reka daripada ajaran yang Nabi ajar, dia tak ikut. Jadi wallahu alam, ha, selesai kita bab tu. Ada lebih kurang dua bab lagi lah Kita akan selesaikan dalam ini insya-Allah. Aku qul hadza wa astaghfirullah wa a'udzu billahi wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.